Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbis waqli sadri Wa yasili amri Wahyu udata minisani Yafquhu qawli Kepada tuan pengurusi majlis Saudara saudari Yang diramati Allah Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua Alhamdulillah sehat. Okey, syukur kepada Allah swt. Hanya dengan rahmat dan kurnia dan izinnya kita dapat berkumpul di sini, bertukar-tukar maklumat dan juga bertukar-tukar pendapat. Dan saya nak tanya dulu di kalangan di sini siapa yang kali pertama jumpa saya? Oh ramai. Maksudnya minggu lepas punya orang lain ya? Eh? Okey, um, kalau ramai yang baru terpaksa saya buat sedikit intro. Ambil kesempatan buat sedikit intro Saya memperkenalkan sebaik sedikit tentang latar belakang saya dulu Boleh ya? Yang dah biasa dengar, ulang kaji Yang pertama tentang diri saya adalah nama saya Lim Jui Sun, sebenarnya adalah nama saya sebelum saya memeluk agama Islam Dan selepas saya memeluk agama Islam Nama Islam saya ialah Lim Jui Sun. Pelik sikit Tak apa Okey Nah itulah nama Islam saya Tapi saya tahu ramai di kalangan kita berpendapat Nama Islam adalah nama dalam bahasa Arab betul? Sebenarnya mengikut kajian yang saya lakukan nama saya, dah, saya dapati sebenarnya nama Islam adalah nama yang mempunyai makna yang baik Tak semestinya dalam bahasa Arab Yang penting mempunyai makna yang baik Apa-apa bahasa pun boleh Bukti zaman Rasulullah SAW di negara Arab Beribu-ribu orang Arab memeluk agama Islam dan baginda pada masa yang sama juga menasihati segelintir orang Arab Supaya tukar nama <coughs> Pendek kata Kalau nama Arab tu nama Islam Kenapa baginda menasihati mereka tukar nama Ini bermakna nama Arab ni tak semestinya nama Islam Nama Islam adalah nama yang mempunyai makna yang baik Apa-apa bahasa pun boleh Setuju? Okey itu sedikit tentang nama Tentang nama saya Okey nak tahu tak makna nama saya? Okey Lim nama keluarga, Jui nama keturunan Sun adalah nama diri saya Lim, Jui, Sun berarti menuju kejayaan nah, Itu makna nama saya Itu perkara yang pertama tentang diri saya Perkara yang kedua tentang diri saya adalah Saya beras, apa, berasal daripada keluarga yang mengamalkan agama BTC Agama yang mengamalkan Buddhism, Taoism, Confucianism Sebenarnya kalau majoritinya masyarakat Cina di Malaysia, mereka mengamalkan agama BTC. Bukan Buddhis mereka walaupun mereka gelar diri sebagai beragama Buddha, tetapi mereka kebanyakannya mengamalkan ketiga-tiga ini. Dan selama 14 tahunlah eh, saya beragama BTC. Okey, selepas itu saya memeluk agama Kristian. Evangelical. Protestant, ya. Eh, evangelical. Selama 13 tahun Dan Alhamdulillah 10 tahun yang lalu Allah telah, telah memberi hidayah kepada saya Dan saya telah memeluk agama Islam 10 tahun yang lalu Yang perkara yang ketiga tentang diri saya Di sini adalah Saya ni bukan ustaz Saya hanya orang Seorang mukalaf saja Yang sedang berjuang nak taat kepada Allah SWT Okey, itu sebab sedikit tentang latar belakang saya. Mari kita masuk ke perbincangan hari ini, tajuk hari ini, iaitu um, salah faham ataupun salah erti. Apa tajuk? Islam. Apa tu? Okey, Islam yang disalah artikan. Kita okay, tajuk tu Islam yang disalah artikan. Biasanya saya gunakan perkataan Salah tanggapan terhadap agama Islam Saya rasa boleh juga kedua-dua perkataan ini Okey Setuju tak kalau saya cakap Agama Islam adalah agama yang paling disalahertikan Bukan saja orang bukan Islam Salah faham terhadap agama Islam Malahan segelintir orang Islam sendiri pun Salah faham terhadap agama Islam Setuju ke tidak? Setuju Nah persoalan saya Macam mana boleh ter terciptanya Macam mana boleh terjadinya begitu banyak salah tanggapan Macam mana boleh wujudnya begitu banyak salah tanggapan Macam mana Sebab ada beberapa sebab yang menyumbang kepada salah tanggapan ini Sebab yang pertama media Hari ini media dikuasai oleh siapa Orang Islam ke orang bukan Islam Di dunia, media dunia Orang bukan Islam dan rasa-rasa mereka akan benarkan kita orang Islam tak gunakan medianya untuk menyebarkan mesej Islam yang benar. Pasal rasa mereka beri tak? Mereka tak beri. Tetapi sebaliknya, mereka sentiasa menceritakan sesuatu yang tak benar tentang agama Islam. Mereka sentiasa menterjemahkan ataupun mentafsirkan sesuatu yang tak betul tentang agama Islam. Setuju ke tidak? Bila, bila mereka menguasai media, mereka boleh buat macam-macam tau. Putih boleh jadi hitam. Hitam boleh jadi putih Baik boleh jadi jahat Jahat boleh jadi baik Orang yang baik boleh jadi teroris Orang yang teroris boleh jadi orang baik Betul ke tidak? Kontrol media Dan yang paling takut saya adalah Mereka sentiasa menceritakan tentang sesuatu tentang Islam Luar daripada konteksnya Biasa dengar tak perkataan luar daripada konteksnya? Ataupun setengah benar Biasa dengar? Saya bagi contoh Kalau saya cakap Sebenarnya kita orang Islam tak percaya kepada Tuhan. Betul ke salah? Okey, sebenarnya kita orang Islam tak percaya kepada Tuhan. Betul ke salah? Salah. Sebenarnya betul. Kita orang Islam mana ada percaya kepada Tuhan melainkan Allah. Betul ke tidak? So kalau dibagi message yang low out of context sentiasa menyebabkan orang keliru. So bila mereka menguasai media, mereka boleh buat macam-macam. Kalau kita tengok media lain, ya, di, di Barat, ya di Barat, pada tahun 1934 hingga 1984, selama 50 tahun di Barat, mereka telah menulis 60 buku menyerang agama Islam, against agama Islam. Berapa banyak buku? 60 buku terhadap agama Islam. Apa kita orang Islam buat? Barat itu sebabnya di barat orang begitu keliru, orang begitu salah faham, begitu banyak salah faham terhadap agama Islam. 60,000 books against Islam. Okay, selain daripada situ, kalau kita tengok media hari ini, media lainlah contohnya kita ada tengok tak cerita-cerita Hollywood? Ada tengok cerita Hollywood? Dulu-dulu Amerika bila dia tak suka kepada satu-satu negara, apa dia buat? Apa dia buat biasanya? Apa dia buat? Dia akan buat cerita combat dulu Amerika tak suka Rusia, dibenci kepada Rusia, dia buat cerita comeback. Amerika lawan Rusia. Pendek kata Amerika ne tentera yang, aa, negara yang baik, Rusia tentera yang jahat, negara yang jahat. Betul ke tidak? Kemudian dia tak suka kepada orang Jerman, dia buat cerita Amerika lawan Jerman. Saya rasa yang semua ni kebanyakan yang usia lebih tua daripada saya tahu. Anda tengok comeback-comeback dulu kan? Pandai tak mereka. Kemudian dia tak suka kepada Japan, dia buat cerita lawan Jepang hari ini Mereka paling tak suka adalah orang Islam So apa dia buat? Tapi dia tak buat combat Dia buat cerita-cerita Hollywood okay, Kalau ada melibatkan orang Islam Biasanya dia bagi watak orang Islam sebagai teleris Betul ke atau tidak? Ataupun perompak, pencuri, perogol Semua perkara yang tak baik Watak-watak watak tu dia akan beri kepada orang Islam Betul ke tidak? Ini yang berlaku Rasa-rasa dia akan bagi kita orang Islam jadi hero tak? Dalam cerita-cerita Hollywood Ataupun kita berlaku sebagai zero Watak kita biasanya zero Dia tak kasih kita hero Betul atau tidak? Ini yang berlaku Bila mereka, mereka control media dia, Mereka telah poison tau Meracun <laughs> Poison kan manusia di dunia ni bahawa Islam memang begitu Tengok watak orang Islam Memang agama Islam mengajar begitu Nah ini telah menyebabkan satu dunia orang benci terhadap agama Islam